TV KPM. Didik TV KPM. Aha, depan ni ada banyak larutan-larutan. Dan aku nak buat satu magic di mana setiap larutan ni akan berubah dan aku boleh menaluki dunia. Tuangkan sedikit. Okey. Kurang. Okey. Ha. Aku dah nampak dah keajaiban akan berlaku. Keajaiban. Tapi kenapa semua warna yang aku tuang ni berubah? Kalau yang ini pula, apa akan jadi? Warna purple juga. Kenapa dia tak jadi warna purple ni? Kenapa? Cikgu tolong. Macam mana ni cikgu? Cikgu tolong saya. Saya ada tongkat sakti kepada anda sudah menonton. Seperti biasa, anda sudah menonton Mahir di Didik TV KPM. Saya Syamira Nazir. Hari ini kita bukan nak belajar magic, bukan nak belajar silap mata. Hari ini kita nak belajar subjek sains untuk murid-murid tingkatan 2 di mana topiknya ialah asid dan alkali. Dan bersama dengan saya di makmal kita di lab. Kita buat research sikit hari ini bersama dengan Mira di studio, Cikgu Tuan Juhaida. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Apa khabar, cikgu? Baik, alhamdulillah. Cikgu, tadi saya buat magic tapi magic saya tak berapa jadi sangat, cikgu. Mira, kan cikgu dah pesan jangan buat aktiviti sendiri tanpa apa pengawasan cikgu. Alamak. Okey, tak cikgu. Apa. Tu menunjukkan daya inquiry Mira tu sangat tinggi. Betul tak? Betul, cikgu. Okay. Tapi kan cikgu, saya tanya cikgu, kenapa ini semua warna purple, merah tiba-tiba yang ini je warna kuning? Pelik juga tu. Tapi cikgu, sebelum kita bercerita lebih lanjut lagi, saya persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Okay, silakan, cikgu. Terima kasih, Mira. Sama-sama. Okay. Kemudian saya pula. Baik. Seperti yang semua sedia maklum sekarang kan cikgu, hari ini merupakan hari pertama negara kita seluruh Malaysia mengadakan PKP 3.0 lockdown fasa pertama. Jadi mungkin di sini sedikit peringatan Malaysia Mira nak sampaikan kepada anda yang sedang menonton sekarang, kekal berada di rumah, jangan keluar jika tiada urusan penting. Kalau nak keluar, pakai pelitup muka dan jangan berada di tempat yang sesak. Baik, cikgu. Mereka kat rumah ni semua tengah tengok kita kan, sebab pembelajaran PDPR pun dah bermula di rumah. Ya. Jadi cikgu tadi, saya tanya cikgu, kenapa dia jadi warna kuning ni cikgu? Okey Mira, sebelum kita pergi lebih lanjut, okey, hari ini kita nak belajar tentang asid dan alkali. Okey, bila cikgu sebut asid dan alkali, Mira terbayangkan apa? Saya terbayang asid tu kalau kena tangan mungkin bahaya ke cikgu? Betul tu. Okey, Mira rasa dekat rumah Mira ada asid tak? Ada rasanya. Ya, apa contoh bahan berasid yang ada di rumah Mira? Buah oren. Betul tu. Betul juga. Betul. Okey, oren tu mengandungi asid semula jadi yang dinamakan asid citrik. Okey, so hari ini, okey, kalau Mira tengok gelas-gelas yang di sana tu, dia ada perubahan warna yang berbeza. Okey, kerana menunjukkan nilai pH yang berbeza untuk setiap larutan di dalam gelas tersebut. Okey, ada yang berasid, ada yang berakali dan ada yang neutral. Baik, itu yang maksudnya. Tapi kan cikgu, apa pula yang dia masukkan dengan asid, dengan akali, dengan neutral tu? Okey. Mira, kalau boleh tengok kat sini. Okey, asid ialah bahan kimia yang boleh mengion di dalam air dan menghasilkan ion hidrogen. Okey. Okey, manakala alkali pula ialah bas yang larut dalam air dan menghasilkan ion hidroksida. Okey. Dan yang paling penting di sini ialah asid dan alkali hanya menunjukkan sifat keasidan dan kealkaliannya dengan kehadiran air. Kalau kita masukkan asid dan alkali ke dalam pelarut selain air, dia tidak menunjukkan sifatnya.
Okey. Dan asid ni ada dua jenis, ada asid kuat, ada asid lemah. Okey, alkali pun sama, ada alkali kuat dan ada alkali lemah. Okey. Kalau kat sini cikgu ada bagi contoh. Okey. Asid kuat yang ada di makmal ialah asid hidroklorik dan asid sulfurik. Manakala asid lemah yang biasa ada di makmal ialah asid etanoik. Okey. Alkali kuat yang ada di makmal ialah natrium hidroksida dan kalium hidroksida. Manakala alkali lemah yang biasa ada di makmal ialah amonia. Okey. Okay. Itulah sedikit tentang asid dan juga alkali. Oh, dia ada apa beza cikgu? Hidrogen dengan hidroksida. Ya. Yeah. Asid ion hidrogen ni menunjukkan sifat asid. Ion hidroksida menunjukkan sifat alkali. Okey. Kat rumah kita, okey. Rumah Mira ada ubat gigi tak? Ubat gigi? Ada cikgu. Okey, shampoo? Shampoo pun ada. Cuka? Cuka masakan pun ada. Okey, so maksudnya kat rumah kita pun memang ada bahan berasid dan bahan beralkali. Okey, sebabnya ubat gigi dengan shampoo tu adalah bahan beralkali. Okay. Manakala cuka adalah bahan berasid. Oh, maksudnya ubat gigi yang kita pakai tu alkali lah. Ya. Okay. Kenapa dia beralkali? Mungkin sebab dia untuk buang kuman kot cikgu. Ha, okey, hampir tepat. Okey, tapi yang lebih tepat ialah alkali tu dalam ubat gigi tu digunakan untuk menetralkan asid laktik yang dihasilkan oleh tindak balas bakteria dalam mulut kita. Contohnya dalam mulut kita pada gigi ke lidah ke ada apa ni sisa makanan, so bakteria akan bertindak balas dan menghasilkan asid laktik. Asid laktik tu akan menyebabkan karies gigi, kerosakan gigi. Sebab tu kita kena berus gigi. Untuk neutralkan. Jadi maksudnya bahan-bahan yang ada dekat sekeliling kita tu itu antara jenis-jenis asid dan juga alkali lah cikgu ya. Betul tu. Itu kalau dekat rumah kat sekeliling kita, bagaimana pula kalau dekat mak-mak sekolah cikgu? Kalau dekat mak-mak sekolah kita memang ada banyaklah contoh-contoh tu kan. Macam yang cikgu sebut tadilah. Okey. Okay, ini antaranya lah. Okey, ada banyak. Okey. Okay. Lepas tu cikgu ada sebut tentang sifat-sifat asid kan? Okey, sifat asid. Okey, semua benda yang berasid dia rasa dia masam. Macam Mira cakap tadi buah oren kan? Betul. Okey, dia rasa masam. Semua buah-buahan ada asid. Okey, tapi kandungan asid dia tu tidak berbahaya sebab dia asid semula jadi. Okey, contohnya macam buah apple dia ada kandungan asid malik. Okey. Okey, nilai pH untuk asid kurang daripada 7. Dia bersifat mengakis. Okey, kalau asid pekat kena dekat tangan ke apa semua dia akan mengakis. Okey, dia boleh menukarkan warna kertas litmus biru lembap kepada merah dan asid bertindak balas dengan logam menghasilkan garam dan juga gas hidrogen. Okey. Alkali pula dia berasa pahit. Okey, dan dia licin. Sebab tu alkali digunakan dalam pembuatan sabun, deterjen, shampoo. Okey. Nilai pH untuk alkali lebih daripada 7. Okey. Dia bersifat alkali pekat, alkali kuat bersifat mengakis seperti asid, menukarkan warna kertas litmus merah lembap kepada biru dan tidak bertindak balas dengan logam. Okey, itu satu. Ini yang saya rasa nombor 4 tu mesti kena ingat tu. Warna kertas mana yang berubah tu kan? Satu warna merah, satu warna biru. Saya rasa lepas ni kita mesti nak buat eksperimen kertas litmus ni kan cikgu kan? Betul. Kita nak uji kita punya air dekat depan ni ke cikgu? Tunggu. Tunggu nak tahu eksperimen apa yang kita nak lakukan ni cikgu. Okey, tapi cikgu, satu soalan saya, kalau macam cikgu kata untuk alkali tu kan mengakis, macam kalau kita guna berus ubat gigi kita tu tak bahaya ke tak mengakis gigi kita ke cikgu? Okey, tak. Kandungan alkali di dalam ubat gigi tu adalah dalam amount yang betul lah, yang tepat lah. Okey. Dan bukan yang jenis pekat lah. Okey. Dan dia hanya digunakan untuk kegunaan luaran saja. Ubat gigi tak boleh telan. Jangan telan walaupun rasa sedap, rasa strawberry. Walaupun ada perisa tapi jangan telan sebab dia external saja untuk memberus dan kita kena ludah baliklah. Okey, baik. Itu dia. Okey, lepas ni cikgu macam cikgu kata tadi kita nak buat satu eksperimen pula. Kita nak uji depan ni yang mana satu asid, mana satu alkali. Jadi anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini hanya di Mahir Didik TV KPM. KPM.
Didik TV KPM. Okey, cikgu, lepas ni kita nak belajar apa? Cikgu tadi nak buat eksperimen eh? Kenapa Mira? Nampak pucat je. Saya sakit perut cikgu tadi. Tahulah gastrik kot. Oh, Mira dah pergi jumpa doktor ke? Saya dah pergi jumpa doktor. Doktor bagi saya ubat gastrik ni tapi tak naklah cikgu. Aduh, sakitlah cikgu perut saya. Okey, ubat gastrik yang Mira dapat tu nama dia antasid kan? Betul. Okey, dia adalah susu magnesia. Okey, dia Mira kena makanlah ni sebabnya. Mira tahu tak kenapa kita dapat gastrik? Okey, kenapa cikgu? Sebabnya dalam perut kita ada dirembeskan asid hidroklorik. Okey, untuk membantu pencernaan makanan. Tapi bila perut kita kosong, asid tadi akan mengakis dinding perut. Itu yang menyebabkan Mira rasa sakit. Jadi, begitu. Susu magnesia ni dia bersifat alkali. Okey, bila Mira minum, dia akan menetralkan keasidan dalam perut Mira tu. Alah, saya baru ingat nak minum air kopi je cikgu. Tak boleh cikgu air kopi. Tak boleh sebabnya kopi tu adalah satu jenis sebab dia mengandungi kafein dan dia adalah berasid. Oh, okay? Patutlah makin tak sesuailah diminum untuk pesakit gastrik. Makin sakit perut saya makin sakit nantinya. Okey, tak apa cikgu. Lepas ni saya makan ubat ni terus sihat saya. Terus sihat eh. Okey. Okay, boleh cikgu. Teruskan ke tak ni? Boleh cikgu, dah sihat dah. Okey, dah sihat eh. Okey, Mira, kalau depan cikgu ni, cikgu ada dua bika yang mengandungi dua cecah larutan yang tidak berwarna. Okey, kalau cikgu tak labelkan, Mira tahu tak yang mana satu asid dan yang mana satu alkali? Tak tahulah cikgu sebab sama warna dua-dua tu. Dua-dua tak berwarna kan? Takkan kita nak minum pula kan? Okey. So, cara untuk uji, okey, bahan tu berasid atau beralkali, kita menggunakan penunjuk. Okey, penunjuk pH. Okey, kita boleh gunakan kertas litmus biru dan kertas litmus merah. Okey, mula-mula cikgu akan tunjuk kertas litmus biru dulu eh. Okey, ini kertas litmus biru. Okey. Kita akan celupkanlah okey ke dalam dua-dua larutan. Ingat tak tadi sifat-sifat asid menukarkan warna kertas litmus biru kepada warna merah. Okey, merah eh. Okey, nampak tak ada perubahan? Oh ya, dah jadi warna merah cikgu. Okey, maksudnya larutan yang pertama dalam bika ni adalah asid eh. Okey, jadi kalau kita celupkan kertas litmus ke dalam larutan beralkali kertas litmus biru, dia tak ada perubahan. Okay. Warna eh, masih juga biru eh. Okey. Tapi kalau kita menggunakan kertas litmus merah ke dalam alkali, okey, dia akan berubah menjadi biru. Biru eh? Okey, jadi kita tahu ini adalah larutan beralkali, yang ini adalah larutan beralkali dan ini adalah larutan asid. Okey, itu adalah kertas litmus. Okey, kita ada banyak jenis penunjuk. Okey, yang kedua, kita boleh gunakan kertas pH. Okey, kertas pH. Okey, kertas pH ni sebab tadi bila kita guna kertas litmus, kita hanya tahu larutan ini berasid atau beralkali sahaja. Tapi kita tak tahu nilai dia. Okey, kalau kertas pH ni kita boleh lihat berapa pH dia. Okey, nilai pH ada di antara 1 hingga 14. Okey, 7 adalah untuk yang neutral. Okey. 1 hingga 6 untuk asid dan 8 hingga 14 ialah beralkali. Okey. Okey, ni ya. Ni warna kertas pH yang asal. Okey, dan bila kita celupkan, dia akan berubah warna. Okey, warna yang berubah tu kita akan bandingkan dengan skala pH ni. Okey, cikgu akan celup yang pertama. Okey, nampak tak? Ada warna berubah. So kita boleh check untuk tahu pH dia. Okey, pH dia adalah 2. Okey, pH dia 2 untuk larutan ni pertama dan untuk larutan yang kedua pula sama juga kita celup cikgu. Sama juga kita celup dan kita bandingkan nilai dia. Okey. Okey, sama dengan 14. 14. Okey, maksudnya yang ni beralkali, yang ni berasid. Nilai pH dia untuk asid ni adalah 2, manakala nilai pH untuk alkali ni adalah 14. Okey. Okay. Selain daripada tu, kita juga ada penunjuk pH digital. Okay. Lagi mudahlah cikgu eh. Lagi mudahlah. Dapat bacaan terus kan? Okey, on. Dan dia akan bacaan dia ialah 0000 nanti. Okey, bila kita celupkan okey. Kita onkan dia. Tu dah dapat dah bacaan cikgu? Terus dapat bacaan eh. 2 eh. Betul, bacaan ni ialah 2. Okey. Sebelum kita celup ke dalam bika yang lain, kita kena bilas dia dulu dengan air suling eh. Okey. Okay. Supaya bacaan dia tepatlah. Okey. Bilas dulu kemudian baru masukkan ke dalam bacaan yang kedua.
Baik. Kita tengok nombor dia makin bergerak nombor. Kan? Mungkin cikgu boleh tunjuk sikit kat kamera. Berapa bacaan tu? Okey. Saya pula tak nampak. Okey, jap. Jap cikgu eh. Okey. Okey, mungkin cikgu boleh letak dekat bawah tu untuk kamera zoom. Berapa bacaan dia? 14 betul cikgu? Boleh nampak ke? Itu dia. Bacaan dia. Ini kalau kita menggunakan pH meter. Okey. Selain daripada okey, kita dah guna tiga jenis penunjuk tau Mira. Kita guna kertas litmus, kertas pH dan juga meter pH. Okey. Okey, sekarang kita nak gunakan phenolphthalein pula. Okey, yang ni ya, yang ni phenolphthalein. Okey. Phenolphthalein ni adalah larutan yang tidak berwarna. Okey. Tapi bila kita titiskan dia dalam alkali, dia akan jadi warna pink. Okey. Okay. Bila kita titiskan dia dalam asid, dia kekal jadi tidak berwarna eh. Wah, okey, nak tengok ni, tengok ni. Nak tengok. Mari kita saksikan. Tada, hari ni banyak buat magic ni. Okey. So kita titiskan dalam asid dulu. Okey, so tiada perubahan warna. Tiada perubahan, betul. Okey, okay, tiada perubahan warna, maksudnya larutan tu berasid. Kalau kita titiskan dalam larutan beralkali, terus berubah menjadi warna pink. Shocking pink eh. Okey. Okey. Ini kalau kita guna apa tadi cikgu? Larutan? Larutan phenolphthalein. Phenolphthalein. Okey. Okay. Jadi sekarang, okey, bersama dengan kat sini juga kita ada pelbagai jenis bahan yang kita nak uji. Okey. Okey, yang kita nak uji. Okey, kita ada air berkarbonat, hand sanitizer, susu, serbuk penaik, cuka, air kopi, air suling dan air suling eh. Okay. Hand sanitizer pun ada juga cikgu, buat menarik. Pun ada. Okey, Mira nak cuba uji? Saya uji cikgu eh. Okey, cuba celupkan. Saya keluarkan satu dulu cikgu. Keluarkan satu eh. Saya keluarkan satu. Okey, boleh. Mira nak tahu yang mana dulu? Kalau saya nak try hand sanitizer boleh tak cikgu? Boleh. Sebab sekarang kan kita semua guna hand sanitizer. Ya, betul tu. Celup macam ni cikgu betul eh? Mana hand sanitizer? Betul lah. Okey, betul eh. Okay. Saya celup. Dah ke cikgu? Dah. Okay, okey, boleh bandingkan dengan skala. Okey, kita bandingkan. Okey. Kita bandingkan dengan skala. Okey, letakkan dekat. Berapa skala dia berada? Okay. Sebelah cikgu. Okey. Saya terbalikkan. Rasa... Betul cikgu? Okey, terbalikkan. Okey, betul. Betul kan? Okey, berapa? Saya rasa dia berada di nombor 5. Okey, nombor 5 eh. Maksudnya dia sedikit berasid lah. Okey. Okey, air suling Mira? Okey. Kalau air suling? Kalau air suling pula. Tadi kita tengok pH 5 kan cikgu? Okey. Biasanya kita dapat kalau hand sanitizer ni biasanya kita dapat nilai dia neutral. Okey. Tapi bergantung kepada bahan apa campuran untuk hand sanitizer tu. Okey. Okey, baik. Air suling pH dia boleh berubahlah kan? Okey. Okey. Air suling kita tengok. Sama je cikgu. Tak sama tu. Tak sama kan? Kejap lagi, kita baca lagi, balik. Baca. 4. Betul cikgu? 4 ke 5? 5. Okey, 5 eh. Okey. Ke 3. Seronok pula saya main ni kan. Okey, air suling. Okey, sepatutnya neutral. Okey, tapi dia neutral selepas proses penyulingan tu. Proses penyulingan, okey, air suling yang diperolehi waktu tu adalah neutral. Tapi selepas 2 jam, nilai dia akan pH dia akan jadi lebih berasid. Kerana air suling tu telah menyerap gas karbon dioksida dalam udara. Sebab tu dia akan jadi pH dia lebih rendah lah, jadi 5 kan. Okey. Kalau air kopi pula, macam mana kita nak test? Okey, yang lain pula cikgu kan? Air kopi kan? Itu air kopi tu. Kalau air kopi... Air kopi kita tak sesuailah guna untuk yang larutan kan? Kalau yang kita berwarna. Guna kertas ni juga cikgu? Itu boleh. Boleh kan? Okey, boleh. Air kopi. Saya juga cikgu, saya cuba. Boleh? Cuba okay, Mira. Saya cuba. Okey, saya masukkan air kopi. Tadi cikgu kata air kopi dia berasid. Kalau berasid... okey. Mari kita saksikan. Dia dekat nombor... Puas sikit kopi tu. Saya rasa kan cikgu. Dia kan dekat nombor 4 lah cikgu. Okey, betul. Betul cikgu? Betul. Okey, so dia sedikit berasid kerana dia ada kandungan asid tanik dan juga kafein kat dalam tu. Okey. Okay. So selain tu, kita boleh juga uji larutan ni menggunakan penunjuk semester. Okey. Okey, ni adalah universal indicator ataupun penunjuk semester. Okey, ni cikgu dah pindahkan dia dalam botol penitis lah untuk senang kan? Okey, so katakanlah cikgu uji air berkarbonat ni. Okey, cikgu titiskan.
Okey, air berkarbonat. Air berkarbonat ni maksud dia air gas ke, cikgu? Air gas. Okey, okay. Air gas. So dia berubah menjadi warna. Warna apa tu, Mira? Warna perang merah-merah sikit, cikgu. Okey, cuba Mira tengok. Warna apakah yang sama dengan skala yang ada pada botol ni? Kalau saya tengok, dia berada pada skala 3, cikgu. Okey, cuba tengok. Ya ke? Okey, maksudnya dia mengandungi, dia berasid. Okey, kerana dia mengandungi, nilai pH dia 3. Okey, dia mengandungi asid karbonik. Asid karbonik, maksudnya dia sama dengan air kopi lah, berasid. Ya, berasid. Tak elok lah. Tak elok lah kalau minum banyak. Okey, sikit-sikit boleh lah. Semua air bergas tu memang ada kandungan asid karbonik lah. Asid karbonik tu memang kegunaan utama dia ialah untuk membuat minuman berkarbonat. Okey. Dan kalau tengok yang gelembung-gelembung gas dibebaskan ni ialah gas karbon dioksida. Okey, dan kita boleh uji juga hand sanitizer dah. Cuka, cuka pun dah tahu tadi kan, cuka tu berasid kan? Okey, tapi warna dia berbeza. Betul. Okey. Warna dia lebih terang daripada asid dalam air berkarbonat tadi. Okey, warna dia lebih merah. So, nombor saya tengok kat sini nombor 4 ke, cikgu? Okey, nombor 2. Nombor 2 salah. Nombor 2. Okey. Jadi kita boleh rujuk kepada skala pH pada indikator tu, pada penunjuk tersebut. Okey. Cikgu, saya tanya setiap nombor-nombor asid tu kan, tadi ada yang asid skala 2, skala 4. Maksudnya kalau makin rendah skala tu makin kuatlah asid dia. Okey. Kalau cikgu sebut, boleh cikgu pergi dekat bot. Cikgu nak pergi whiteboard boleh. Mari. Okey. So, kalau Mira tengok di sini, kita ada skala pH. Okey, skala pH ni antara 0 hingga 14. 7 tu adalah neutral. So, kurang daripada 7 adalah untuk bahan berasid. Okey. 0 hingga 3 adalah untuk asid kuat. Okey, 4 hingga 6 ialah untuk asid lemah. Okey. Manakala 8 hingga 11 ialah untuk alkali lemah. Okay. 12 hingga 14 ialah untuk alkali kuat. Okey. Jadi, semakin rendah nilai pH tu, semakin kuat asid tersebut. Oh. Okey. Baik. Okey, semakin rendah nilai pH tu, semakin kuatlah. Macam katakanlah asid tu dia pH dia 2, bandingkan dengan asid yang pH dia 5. So, asid yang pH 2 tu lebih kuat daripada asid yang pH 5 tu. Okey. Dan asid ni juga, cikgu, ada juga saya ingatkan kalau kita sebut asid ni kan, alkali ni, ni mesti bahan kimia je. Rupanya bahan makanan pun ada. Yeah. Dalam air yang kita minum pun ada. Betul. Itu adalah contoh-contoh kegunaan asid dan alkali dalam kehidupan seharian kita lah, Mira. Okey. Asid banyak digunakan dalam pengawetan makanan. Okey, sebenarnya asid digunakan sebagai pengawetan makanan sejak zaman Mesir purba lagi. Wow. Okey, dia menggunakan asid asetik iaitu cuka untuk mengawet makanan dan juga dalam bidang perubatan. Okey. Selain itu, alkali juga digunakan untuk pembuatan sabun sejak zaman Mesir purba. Oh, semua zaman Mesir dah dulu kan? Lama. Masa tu mereka menggunakan abu kayu. Abu kayu tu adalah alkali dan dicampurkan dengan lemak haiwan untuk membuat sabun. Wow. Okey, tamadun pertama yang menggunakan sabun yang dibuat-buat daripada alkali itu di Mesir lah. Okey, manusia di Mesir lah, Mesir purba. Wah, itu dia macam mana dari zaman Mesir purba ilmu tu, cikgu, sampai ke sekarang sampai masih sekarang kan kita guna pakai kan? Betul. Cuma kita tukarlah, kita berevolusi sedikit. Okey, ada penambahan sikit kan? Okey. Dan yang ini pula, cikgu, serbuk penaik ni, cikgu? Serbuk penaik. Okey, Mira nak guna penunjuk yang mana satu? Kalau serbuk penaik tu kan, cikgu, kalau kita cuba titisan warna ni, boleh ke tak boleh? Boleh, cuba Mira buat. Okey. Okey, cuba Mira titiskan. Okey, Mira nak pilih penunjuk semesta. Okey, boleh dekatkan. Penunjuk semesta. Saya tuang, cikgu. Boleh, titiskan. Ada perubahan tak? Ish. Hebat warna dia, cikgu. Tapi tak nampak. Boleh angkat kepada kamera? Boleh. Dia jadi? Kacau sikit boleh, cikgu? Okey. Saya kacau, eh? Weh. Okey, sikit lagi boleh, cikgu? Okay. Suka pula saya buat warna ni, kan? Sebenarnya kalau kita letak banyak ke sikit ke, dia sama je. Oh, warna dia tetap sama. Warna dia tetap sama, Okey, jadi? Dan warna dia bertukar macam warna-warna coklat ke hijau-hijauan sikit. Kehijauan, kan? Sebab dia adalah alkali. Okey? Okey. Kalau alkali hijau lah. Dia biru, hijau, alkali. Okey, Mira ingat tak tadi yang first yang Mira pandai-pandai buat eksperimen sendiri tu? Okey, ada satu gelas yang bertukar jadi warna kuning kan? Betul. Yang Mira tanya kenapa dia tak berubah menjadi purple tu kan?
Okey. Yang tu adalah serbuk yang tu adalah cecair peluntur. Okey? Mm-hmm. Cecair peluntur ni dia bersifat asid. Okey, bila asid tu kita uji dia akan dia warna dia sendiri tu pun akan luntur. Warna apa? Jus purple yang kita letak tadi tu pun akan luntur. Dia tak akan tahan lama. Oh. Okey, sebab sifat peluntur dia tu. Sifat dan peluntur yang asid ni macam cikgu kata sifatnya menghakis kan cikgu? Menghakis, ha, okey. Oh, macam tu. Baru saya tahu sekarang ni. Dan cikgu, kalau nak tanya pula daripada ini, kita dah tahu dah daripada segi warna dia kan? Nak uji macam mana? Ya, warna. Kita dah tahu dah kan? Kita guna pH meter digital untuk tahu nilai bacaan kan? Betul. Okey, kita guna kertas litmus merah dan biru ni yang paling basic lah. Rasanya semua pun tahu kan? Okey. Lepas tu kita juga gunakan penunjuk, kertas penunjuk. Betul. Okey. Dan dua jenis penunjuk ni, penunjuk semesta dan juga phenolphthalein. Okey. Tapi Mira, sekarang ni kan kita belajar di rumah kan? Okey, jadi macam mana kalau kita nak buat eksperimen di rumah tanpa penunjuk-penunjuknya? Macam mana? Macam mana nak buat? Contohlah saya nak uji saya punya buah oren kan cikgu kan? Macam mana? Macam mana kita nak uji buah oren kita kalau tak ada penunjuk ni? Jadi kalau anda di rumah nak tahu macam mana caranya, kita berhenti berat dulu cikgu. Boleh. Kalau macam mana nak uji ni kan? Jadi jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini hanya di Mahi Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Baik, kembali kita di Mahir Science is Fun. Cikgu, tadi ada satu persoalan cikgu tinggalkan kepada saya dan mereka di rumah. Macam mana cikgu nak uji tu cikgu kalau kita tak ada bahan-bahan semua ni? Okey, baiklah Mira. Okey, sebenarnya kalau kita tak ada penunjuk-penunjuk ni di rumah, contohnya kita tak ada kertas litmus, tak ada phenolphthalein kan? Kita boleh buat penunjuk pH semula jadi Mira. Wow. Okey, menggunakan bahan-bahan semula jadi yang ada di rumah kita. Contohnya bunga raya, kubis ungu, kunyit, kulit buah plum. Okey. So, caranya mudah saja sebabnya dalam bahan-bahan yang cikgu sebut tadi, dia mengandungi pigmen antosianin. Pigmen apa cikgu? Antosianin. Antosianin. Okey, pigmen tu dia boleh mengesan pH larutan yang kita nak uji tu. Sama ada berasid, beralkali ataupun neutral. Okey, jom kita tengok video nak Mira. Oh, cikgu ada sediakan satu video. Okey, kalau nak tahu video apa yang cikgu sediakan tu, mungkin ada salah satu bahan yang cikgu sebutkan tadi. Jadi ayo kita saksikan video tersebut. Baiklah semua, aktiviti kita hari ini ialah untuk menghasilkan penunjuk semula jadi daripada kubis ungu. Okey, bahan-bahan yang akan kita gunakan ialah kubis ungu, penapis, air, pengisar, pisau, papan pemotong. Thank you.
Baik, itu dia. Wah, hebat. Hanya menggunakan kubis. Ya, kubis ungu. Kalau kubis warna hijau tak jadi. Tak jadi. Sebab dalam kubis hijau dia tak ada pigmen antosianin tu. Okey? Tapi bunga telang kita boleh guna. Bunga telang yang warna biru tu, cikgu? Ya, untuk buat nasi kerabu tu. Yang tu pun kita boleh guna jus bunga telang. Okey, tapi banyaklah pula kita nak blend bunga telang tu kan? Banyaklah bunga telang tu kan? Okey, baik. So, okey, sekarang boleh cikgu ke depan ke? Boleh, cikgu. Okey. Cikgu nak ke depan untuk explain pasal penetraline? Boleh. Okey, sebelum tu cikgu nak tanya Mira. Apa agaknya yang terjadi kalau kita campurkan asid dan alkali? Kalau kita tak meletup tak berlaku letupan kalau kita campur asid dan alkali, mungkin kalau asid alkali bercampur dia akan jadi neutral mungkin. Okey, betul. Okey, proses tu memang dinamakan proses penetralan. Okey, cikgu bergerak ke depan ya. Boleh cikgu, mari. Mari kita. Okey. Okey. Bila kita campurkan mana-mana asid dengan mana-mana alkali, okey, dia akan menghasilkan garam dan juga air. Okey, garam yang terhasil tu bergantung kepada asid apa yang kita gunakan dan alkali apa yang kita gunakan. Okey, contohnya cikgu gunakan asid hidroklorik, okey, dicampurkan dengan alkalinya ialah larutan natrium hidroksida. Okey, garam yang akan terhasil ialah garam natrium klorida dan air. Okey, garam natrium klorida ni adalah garam yang kita guna di rumah. Okey? Yang kita guna masak tu. Ya, untuk masak tu nama dia ialah natrium klorida. Okey. So, proses penetralan ni, okey, kita boleh lakukan di makmal tau Mira. Okey, menggunakan kaedah pentitratan asid base. Jom kita tengok sama-sama video ni. Okey, mari kita saksikan satu video yang cikgu dah sediakan. Baiklah murid-murid, aktiviti kita hari ini ialah kita akan membuat pentitratan asid base. Okey, bahan-bahan dan radius yang akan digunakan ialah, okey, kita akan gunakan asid hidroklorik 0.5 molar, alkali larutan natrium hidroksida 0.5 molar, penunjuk metil jingga, pipet dan juga pengisi pipet, penitis, silinder penyukat, bika, corong turas, kelalang kon, biuret, jubin putih dan kaki retot. Lepas ni kita masukkan, mula-mula kita masukkan dalam biuret tu. Okey, yang panjang tu ialah biuret. Okey, kita akan masukkan asid ke dalam tu. Okey, 50 cm padu ataupun 50 ml. Okey. Lepas tu pula cikgu gunakan pipet untuk ambil alkali pula. Okey, 25 ml. Okey, alkali ni kita akan masukkan ke dalam kelalang kun. Baik. Okey. Kita masukkan alkali ke dalam kelalang kun. Kita masukkan alkali tu ke dalam kelalang kun. Okey. Tapi kena 25 ml je lah cikgu. Kalau kena 25 je lah sebab pipet tu memang saiz untuk 25 ml. Okey? Kalau kita nak ambil lebih, kita kena gunakan alatan lain lah. Okay? Kalau kurang pula? Kalau kurang, pipet ni dia ada yang 25, 20, 10. Baik. Itu je. Okey. Okey, itu cikgu dah masukkan dalam kelalang kon. Kelalang kon nanti kita akan letak di bawah biuret tu lah. Okey? Kita memang kena masukkan dia dalam apa? Pipet tu ke cikgu? Kita tak boleh ukur biasa je. Pipet tu lebih tepat untuk ukur 25 cm padu. Okey, berbanding dengan silinder penyukat. Okey. Kena masukkan sampai lah titisan terakhir. Kita tuang sikit. Okey. Dan kita masukkan juga penunjuk. Okey, yang ni cikgu gunakan penunjuknya ialah metil jingga. Okey. Masukkan ke dalam alkali. Dia tukar warna. Dia bertukar warna. Jadi warna kuning. Okey, tapi bila dia neutral, dia akan bertukar balik menjadi warna jingga semula. Ni kena titiskanlah dengan perlahan-lahan. Kita titiskan dalam biuret tadi kan ada asid kan? Okey, kita buka pilih dia, masukkan perlahan-lahan asid ke dalam alkali tersebut. Okey. Sehinggalah warna tu berubah. Yang ini kita masukkan ini tak kisah berapa titis pula. Bila dia dah berubah warna je, kita kena stop dan tengok bacaan. Kita nak tahu berapa isi padu asid yang digunakan. Okey. Okey, tengok warna dah berubah kan?
daripada kuning tadi kan? Kuning tadi kepada warna merah dah kepada kan? Pada jingga, okey? Betul. Baik, itu dia sedikit perangan. Itu dah bila dah bertukar jadi warna jingga tu maksudnya dia dah jadi apa? Dia punya sifat. Okey, maksudnya larutan dalam kelalangkun tadi tu dah neutral. Okey. So dalam kelalangkun tadi tu adalah garam dan juga air lah. Okey, kalau kita nak dapatkan garam tu kita kena melalui proses penyejatan ataupun penurasan untuk asingkan garam dengan air tu. Okey. Okay. Dan proses penurasan macam cikgu ajar sebelum ni lah yang ada kelas turas tu. Dalam kelas kita yang sebelum ni kan? Betul. Bagus Mira masih ingat eh. Okey Mira. Sebelum cikgu lupa, okey kita nak tengok juga sebenarnya apa fungsi proses penetralan ni. Okey, sebenarnya penetralan ni memang banyak kegunaan dia dalam kehidupan seharian kita. Contohnya macam keadaan tanah yang terlalu berasid, dia tak sesuai untuk tanaman, okey. Jadi kita kena neutralkan dulu tanah tu supaya kurang keasidan dia untuk sesuai percucuk tanam, okey. Dan satu lagi macam yang menggosok gigi, kan? Okey. Dan juga untuk gastrik, kan? Okey, untuk gastrik, okey, untuk menetralkan asid dalam perut kita gunakan susu magnesia tadi. Okey, itu adalah contoh-contoh proses penetralan dalam kehidupan seharian kita. Okey, pentinglah maksudnya penetralan ni dan dia takkan boleh berlaku je kalau okeylah kita ada asid, kita nak jadikan dia neutral ni tambah air suling jelah. Tak jadi. Tak jadi. Okey. Kena campurkan dengan jumlah yang betul dengan kemolaran yang betul. Okey. Dan bahan-bahan kimia yang kita guna ni asid dan alkali, kalau bahan kimia tu adalah pH dia tu rendah, okey, contohnya asid yang pH rendah maksudnya asid kuat, okey, alkali yang pH dia tinggi maksudnya alkali kuat, kita kena alkali pH tinggi, semakin tinggi pH dia semakin kuat alkali tu. Terbalik pula dia terbalik dengan asid. Okey, jadi bahan-bahan cecair ni kita kena lupuskan dengan cara yang betul tau Mira. Okey, kita tak boleh main tuang je dalam sinki. Tak jadi. Kerana dia boleh menjejaskan menyebabkan pencemaran alam dan juga menjejaskan kesihatan kita. Jadi cara yang betul ialah kalau kita menggunakan asid kuat dan alkali kuat, kita kena cairkan dahulu dengan air yang banyak. Okey, sebelum kita buang ke dalam sinki. Okey. Kalau asid tu terlampau kuat, okey, kita kena hantar ke pusat pelupusan bahan kimia. Tu paling tepatlah. Okey, tak boleh terus masuk dalam sinki. Macam cikgu kata kita nak cairkan dia dengan air yang banyak tu. Macam mana maksud nak cairkan tu? Kita campurlah. Maksudnya campur dan air tu mesti ditadah di dalam bekas dahulu. Okey, barulah kita boleh tuang ke dalam sinki. Okey, macam penunjuk-penunjuk ni juga dia pun beracun juga tau Mira. Oh ya, alamak. Dah terpegang tadi ni macam mana ni? Okey, kalau terkena maksudnya dia tidak boleh kena tangan, termasuk mulut, kena mata kan. Okey, kalau kena tangan ke apa semua tu kita kena basuhlah dengan air yang banyak. Okey, dan saya yakin kalau dekat sekolah pasti cikgu sendiri terangkan ni SOP juga kan. Mesti ada pakai glove juga. Kalau di sekolah kita pakai glove, kita pakai inilah kod putih ni, pakai cermin mata keselamatan, macam cikgu dah pakai spek ni tak apalah kan. Okey. Okey, tapi kalau keselamatan. Tapi kalau yang kita buat sendiri dekat rumah tu itu organik. Okey, yang tu organik. Okey, sebab kita menggunakan semula jadi kan. Okey. Jadi tak ada apa-apa masalah lah kalau kita tak ada apa masalah lah yang tu. Buang kita punya air tu kan. Okey, faham. Jadi kalau macam tu, selepas ini cikgu nak terangkan lagi sedikit tentang asid dan juga alkali tu, nak bagi faham sebabnya macam mungkin ada murid-murid yang susah nak ingat cikgu. Kalau yang 13 ni macam mana pula, mungkin ada yang kurang ingat dan kita nak tahu juga kegunaan bahan-bahan yang berstatuskan alkali kuat dan juga alkali rendah, asid kuat dan juga asid rendah. Jadi kita berhenti berehat seketika cikgu. Okey, boleh. Okay, kita berhenti berehat seketika. Jangan ke mana-mana, saya nak cuci tangan saya, dah pegang penunjuk ni tadi cikgu, takut pula saya. Jadi kita kembali selepas ini hanya di Mahi Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali kita di Mahir. Kita dah berada di segmen yang terakhir. Di segmen yang terakhir ni cikgu ada nak cerita sikit pasal jadual merekod ni cikgu. Okey, baiklah. Mira, okey, kalau nampak di sini cikgu ada
sediakan jadual untuk merekod nilai pH. Okey, sepatutnya okey nampak tak mata ni. Maksudnya pemerhatianlah, observation kita rekod kan. Okey. Okay. Tadi kita ada buat aktiviti, biasanya bila kita buat aktiviti di makmal kita akan rekodlah perubahan warna, nilai pH yang diperolehi dan kalau ni, katakanlah perubahan warna kertas litmus merah kepada biru, maksudnya dan nilai pH-nya kita dapatlah apa ni? Katakan 8, maksudnya dia adalah berakali. Okey, maksudnya kita akan rekodkan. Okey. So, cikgu rasa apa yang penting dalam bab ni ialah murid-murid kena tahu first ialah definisi untuk asid dan alkali. Okey. Okey, contoh-contoh asid dan alkali yang ada di makmal dan juga dalam kehidupan seharian kita. Macam ni. Okey. Sifat-sifat asid dan alkali. Betul. Okey. Kegunaan asid alkali dan juga proses penetralan. Okey, dan juga cara pelupusan bahan kimia dengan cara yang betul. Okey. Itu semua memang penting. Okey. Betul tu. Kalau asid macam cikgu kata tadi 1:6 pH, nilai pH dia. Nilai pH dia kalau alkali 8:14. Yeah. Kalau neutral bukan kosong tetapi 7. 7. Okey, biasanya isolin neutral. Okey. Oh, isolin 7 juga. Ha, 7. Baik-baik. Dan ini antara contohnya lah kan cikgu. Ni antara contoh kegunaan asid alkali dengan kegunaan proses penetralan dalam kehidupan seharian kita. So memang kita tak dapat larilah dengan asid dan alkali ni kan. Okey, kita di dapur ada, bilik mandi ada kan. Semua mengandungi asid dan juga alkali. Okey. Dan kalau kita nak uji dia macam eksperimen yang kita dah lakukan tadi, cikgu akan menguji dengan menggunakan kertas litmus kan, litmus yang bertukar warna kan. Maksudnya bila dah bertukar warna, kita tak boleh terus assume yang dia tu asid ataupun alkali. Kita kena uji lagi cikgu, betul? Okey, maksudnya bila kalau kita ada dua larutan, okey, kita nak uji larutan tu yang mana satu asid dan alkali kerana kedua-duanya tidak berwarna kan. Okey, kita pun gunakan kertas litmus. Okey, kita pun dapat perubahan warna litmus merah kepada biru. Maksudnya larutan tu memang beralkali. Cumanya kita uji lagi untuk tahu berapa nilai pH dia yang lebih tepat. Sebab kertas litmus dia hanya menunjukkan perubahan warna sahaja. Sebab tu kita boleh gunakan pula kertas pH dan juga pH meter tadi. Okey, yang digital tu. Okey. Untuk dapatkan nilai pH. Okey. Lepas tu kalau dah buat eksperimen tu jangan lupa untuk rekod dekat belakang macam ni. Okey, dan juga jangan lupa juga langkah-langkah keselamatan lah semasa melakukan eksperimen. Kalau nak buat yang eksperimen yang penunjuk menghasilkan penunjuk semula jadi tu di rumah, mestilah dengan pemantauan ibu bapa. Betul. Siapa yang ada banyak bunga raya, saya sebut bunga refleksia. Susah nak dapat pula tu. Tak ada banyak bunga raya kat rumah, boleh buat prosesnya sama saja. Kena tambah air. Lepas kita dah blend dia tu, saya ada baca tadi, kena sejukkan pula. Boleh sejukkan sekejap sebab kita tambah tu air panas kan. Kalau panas-panas tu tak boleh? Ya, masa kita sejukkan sekejap. Okey, barulah kita boleh gunakan untuk uji. Okey, itu dia. Baik, dan saya kira kalau saya di sini selama satu jam pun saya dah faham tentang macam mana proses bertukar warna itu, apa yang kita kena gunakan, kita ada penunjuk universal juga dan banyak lagi penunjuk-penunjuk lain, bacaannya berapa. Saya kira yang mereka di rumah pun faham juga kan cikgu. Jadi kepada anda yang mungkin baru saja menonton, kita dah nak habis dah ni, yang baru saja menonton, boleh tengok secara ulangan. Okey, boleh tengok serangan ataupun anda boleh tengok semula di laman YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia. Type je hari ini kita belajar sains untuk tingkatan 2 bab asid dan alkali. Nanti keluarlah apa yang cikgu Juhaira dah terangkan selama satu jam pada hari ini. Jadi cikgu mungkin ada sedikit last word cikgu dekat mereka di rumah ataupun nasihat cikgu lah kepada murid-murid yang tengah PDPR dekat rumah ni kan. Macam mana nak faham ni asid alkali ni cikgu? Silakan. Okey. Untuk murid-murid yang berada di rumah, okey, antara aktiviti yang cikgu dah tunjuk tadi anda boleh lakukan di rumah dengan pemantauan ibu bapa. Sebab sains ni memang menarik dan dia berkait dengan kita dan juga alam sekitar kita, kehidupan kita. Jadi kita belajar dengan minat lah. Bukan kita belajar kerana nak exam kan. Kita belajar sebab kita minat. Jadi kita lebih faham dan ingat lebih lama. Wah, macam tu. Saya suka ya cikgu kan, kita belajar bukan sebab nak exam. Bukan sebab nak exam kan. Nanti kalau dah exam, okey, lepas tu lupalah kan. Terasa. ingat tu ada ni belajar yang paling penting sekali bukan sekadar menghafal tetapi kena faham, kena minat. Dan yang paling penting sekali, belajar bukan kerana exam, belajar kerana ilmu. Ya, kerana ilmunya. Bolehkah cikgu nak bagi pantun sekali? Boleh cikgu, silakan. Ini kelas sains tapi ada pantun ni cikgu. Silakan cikgu. Okey, di kiri asid, di kanan alkali, menjadi garam bila bercampur.
aplikasi sains meluas sekali di segenap pelosok alam hinggalah ke dapur. Betul tak, Mira? Betul, hebat. Okay. Ayat tu saya nak beli ke, cikgu? Boleh ke? Saya boleh beli, tapi next class pula saya jawab cikgu punya pantun tu. Mungkin lepas ni kita nak belajar bab 7 pula kan? Ini bab 6. Okey, terima kasih banyak-banyak cikgu Joyda atas perkongsian hari ini. Terima kasih kepada anda yang menonton sehingga ke penghujung juga. Tapi jangan ke mana-mana kerana selepas ini Mahi ada lagi satu subjek. Kita nak belajar pendidikan seni visual pula. Jadi, kita kembali selepas ini hanya di Mahi Didik TV KPM. Bye. Assalamualaikum. Terima kasih.